Hai semua, selamat kembali ke online classroom Cikgu Tio. Hari ini Cikgu Tio nak tunjukkan cara yang sangat senang untuk kita tukarkan nombor perlapanan kepada nombor perduaan. Okey, sebelum kita tengok langkah-langkah, awak kena ingat dulu. Okey, untuk nombor perduaan, 3 digit daripada nombor perduaan setaraf dengan 1 digit nombor perlapanan. Apa maksud Cikgu Tio? Kita tengok satu jadual, awak akan faham ya. So, langkah pertama kita bina jadual yang berikut. Okey, dalam jadual ini, baris pertama, sila senaraikan semua digit yang diwakili oleh nombor perlapanan. Seperti kita tahu, dalam nombor perlapanan ada 8 digit, bukan 7 ya, sebab dia termasuk kosong. Okey. So, untuk nombor perlapanan, digit yang boleh kita guna hanya daripada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampai 7 sahaja. 8 dan 9 tidak digunakan, iaitu untuk nombor perpuluhan. Untuk nombor perduaan pula, kita guna berapa digit pula? Kita guna 2 digit sahaja, iaitu 0 dengan 1. So, untuk baris kedua ini, okey, murid-murid semua boleh senaraikan nombor perduaan daripada kosong sehinggalah kita penuhkan semua rang di bawah ini secara menaik. So, seperti biasa, kita mula dengan kosong. Tapi tadi Cikgu Tio kata berapa digit kita perlu untuk perduaan? Kita perlu 3 digit. So, untuk kosong ini kita tulis 0, 0, 0. Okey, nombor seterusnya ialah 0, 0, 1. Okey, lepas 001 boleh tak kita guna 002? Tidak boleh sebab ini nombor perduaan. Kita hanya boleh guna 0 dengan 1 saja. So kita tak ada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak ada. 10 boleh tak? Boleh. Sebab 10 tu 1 dan 0. Kita tak guna digit lain. So, yang seterusnya ialah 010 diikuti 011. Okey, kita tak ada 012 sehingga 099, semua tak ada. Sebab kita tak boleh guna digit selain daripada 0 dan 1. So, untuk 4 ialah 100, 100. Okey, untuk 5 101, 6 110 dan 7 111. Okey, so kita bina jadual ini. Asalkan awak boleh faham jadual ini, awak boleh jawab soalan dah. Untuk nombor perlapanan tukar ke nombor perduaan. Dalam video yang seterusnya nanti, kita akan tengok yang terbalik. Nombor perduaan tukar balik jadi nombor perlapanan. Kita akan guna jadual yang sama. So, sila fahamkan jadual ini dulu. Seterusnya, langkah yang kedua, kita isi nombor perduaan yang diwakili oleh setiap digit yang terdapat dalam nombor perlapanan yang soalan bagi. Apa maksud Cikgu Tio? Jom kita tengok satu contoh. Okey, contoh soalan ni. Okey, soalan minta, sila tukarkan 1, 7, 4, 6. Okey, asas 8 kepada nombor perduaan. So, seperti langkah yang Cikgu Tio tunjuk tadi, kita bina jadual ini dulu. Okey, seterusnya, kita tulis nombor perlapanan. Okey, yang soalan bagi. Lepas tu, kita cari wakil nombor perduaan dia. So, untuk 1, berapa nombor perduaan? 001. Isi dulu dalam kotak. Okey, ataupun dalam lajur yang sama dengan 1. Diikuti oleh 7 berapa? 111. 4, 100. 6, 110. So, jawapan akhir kita ialah 001 111 100 110 asas 2. Okey, tapi yang kosong-kosong ini boleh potong kat depan. Okey, so jawapan akhir kita boleh hilangkan 20 tersebut. Seperti ini. So, inilah jawapan akhir dia. Senang sangat kan?
Cikgu yakin kamu mesti boleh jawab soalan untuk tukarkan nombor perlapanan ke nombor perduaan. Itu sahaja daripada Cikgu Teo untuk video ini. Kita jumpa di video yang seterusnya. Bye! Kalau awak telah belajar sesuatu yang baru hari ini, jangan lupa untuk like dan subscribe ya!